Pogem pada petang ini merupakan kali yang pertama diadakan pada tahun ini di Labuan. Saya yakin dan percaya pernyataan dan komitmen daripada semua pastinya menunjukkan kesediaan, iltizam dan keprihatinan terhadap usaha pemeliharaan dan alam sekitar serta isu-isu pemanasan global. Bila saya duduk mendengar ucapan pengarah Jabatan Pendidikan Wilayah Labuan tadi, beliau ada menyebutkan di mana apabila beliau melawat sekolah-sekolah di sini, jika terdapat 3 helai ataupun sampah, maka sekolah itu dikira sebagai sekolah yang kotor. Sebab itu apabila saya sampai ke sekolah ini dan melihat ya, begitu indah sekali pemeliharaan sekolah dan alam sekitarnya, ini saya kira membuka mata saya juga. Tahniah kepada pengarah dan pengetua serta para pelajar, guru-guru yang menunjukkan satu contoh yang baik. Saya difahamkan bahawa program kita pada petang ini juga tertumpu kepada usaha-usaha untuk mendidik dan menerapkan pengetahuan serta amalan pengasingan siswa dan kitar semula dalam kalangan pelajar sekolah. Jika sebelum ini kebanyakan daripada masyarakat kita cenderung berfikiran pakai buang, namun kini persepsi sedemikian telah berubah kerana masyarakat kian sedar bahawa tidak semua sisi itu perlu dibazirkan atau dibuang, tetapi ia masih boleh digunakan semula dengan pendekatan kitar semula. Kerajaan telah mensasarkan untuk mencapai kadar kitar semula sebanyak 22% menjelang tahun 2020. Saya ingin memaklumkan di sini, iaitu saya ingin memberi sedikit sumbangan kepada pihak sekolah. Saya ingin umumkan ringgit Malaysia RM20,000. Jadi pihak sekolah melalui PIBG boleh mengingatkan saya untuk dana disalurkan ke pihak PIBG dan sekolah. Makanya dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Amat Mengasihani, saya dengan ini merasmikan program Go Green peringkat wilayah Persekutuan Labuan dengan rasminya. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.